did. Take no prisoners. La boleh kulit. Excellent. Oh, pergi je. Ah, patah balik. Patah balik. Babi. Flag taken. Allah. Fire in the hole. Fire in the hole. Grenade. Headshot. Mana pagi? Flag captured. Double kill. Defense. Grand kill. Dua kali aku lepas kodam. Empat kodam. Betul-betul langkap flag ni. Kau tak buat apa-apa. Double kill. Ultra kill. Headshot. Alah. Apa je baik sangat baik kocam ni. Excellent. Massive kill. Kena wagan ri. Kena kata aku. Kau yang lepas mah. Alah. Double kill. Eh, ada member! Siapa yang table ke? Fire in the hole! Fire in the hole!
Ayayam. Flag taken. Flag taken, objective failed. Bodoh lah bak. Nampak main. Double kill. Budak tu yang cross ni. Tak apa apa. Tak ada arrow apa tu bos. Ni pun betul. Aduh. Kenapa? Tadi tak ada arrow. Jadi pun letup. Ultra kill. Macro hack. Headshot. Grand kill. Excellent. Pedih kan, saya juga pedih kan. Dalam kompi tak nak pakai, takut. Babi pedih. Ya, anak kau main eh? Kanan. Apa aku? Ah, bos, salah kau. Kenapa? Kenapa? Bos. Ah, bodoh. Mana racket tu lagi? Dia tahu bila dia main ni. Betul. Oh ni Don, Don 5-4-5-4-5. Ya. Bodoh sian. Alah. Sikit dah. Aduh. Babi dia kill aku. Double kill. Fire in the hole. Fire in the hole. Ultra kill. Bodoh mah, 3 bullet je. Aku tembak budak belakang kau bro. Habis apa aku yang mati kan? Kau yang tak ada. Diri eh? Hmm.
sekejap, HP aku tinggal 23 babi. Babi ni jahat, tak payah berdua je babi ni. Team Victoria speeded. Tak, babi memang macam gini.